RM9 juta diperuntukkan Lembaga Pembangunan Langkawi LADA bagi menaik taraf dan membaik pulih infrastruktur dataran Lang Langkawi yang merupakan mercu tanda pulau itu. Ia meliputi kerja pembaikan kawasan dataran, astaka dan tandas, landskap serta penambahan lampu LED pada waktu malam bagi menarik perhatian lebih ramai pelancong mengunjungi dataran berkenaan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif LADA, Tan Sri Khalid Ramli, projek itu dijangka disiapkan mengikut jadual yang ditetapkan berdasarkan kerjasama yang diberikan oleh Jabatan Kerja Raya JKR Kedah bersama kontraktor terpilih. Projek ini dapat disiapkan dalam tempoh yang ditetapkan. Ya, lebih kurang 12 bulan. Yang saya sebut juga tadi bahawa kelewatan extension itu sedikit oleh kerana antaranya berlaku pelanggaran yang menjejaskan sebahagian daripada struktur asas. Beliau ditemui media pada majlis penyerahan projek kerja-kerja membaik pulih struktur dan pembaikan di dataran Lang Kuah Langkawi. LADA turut menitikberatkan kebersihan dataran itu memandangkan ia menjadi kawasan tumpuan pelancong dan lokasi pilihan bagi penggambaran produksi televisyen. Sehingga kini LADA membelanjakan lebih RM400 juta untuk pelbagai infrastruktur khusus untuk manfaat komuniti dan pelancong di sekitar pulau itu.